Allah Subhanahu wa taala menjemput setiap umatnya, setiap hambanya untuk mendatangi rumah Allah Subhanahu wa taala. Dan rumah pertama yang dibina di atas muka bumi ini adalah Al-Ka'bah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakan." Rumah pertama yang diletak untuk manusia adalah yang ada di Bakkah, yang dimaksudkan adalah Ka'bah yang membawa berkat. Ka'bah ini ada yang mengatakan kalau yang membangun itu adalah malaikat, ada yang mengatakan membangun adalah Nabi Adam. Dengan begitu permulaan pelaksanaan haji di Mekah pada Ka'bah adalah bermula daripada zaman Nabi Adam alaihissalam. Bahkan ada riwayat yang menyatakan kalau Nabi Adam tawaf di Ka'bah, lalu malaikat pun hadir sama di situ dan mengatakan kepada Nabi Adam, "Sungguh betul haji kamu, wahai Adam." Dalam beberapa riwayat Al-Imam Al-Baihaqi, Al-Imam Tabarani ada meriwayatkan bahwasanya daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada menceritakan, "Shalla fi Masjidil Khaif 70 nabiyyan minhum Musa." Telah salat di Masjid Khaif di Mina itu 70 nabi, di antaranya adalah Nabi Musa. Dan Nabi mengatakan seakan-akan aku boleh membayangkan bagaimana Musa ketika berjalan pergi ke haji, Nabi boleh bayangkan macam mana. Bermakna di sini Nabi ingin menggambarkan bagaimana hubungan baginda Rasulullah dengan nabi-nabi sebelumnya dalam pelaksanaan amal ibadah haji. Dan Nabi Ibrahim pun, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala nyatakan dalam Al-Quran, beliau yang menjemput orang untuk datang pergi ke haji. Beliau juga yang membangun Ka'bah bersama dengan Nabi Ismail. Dengan demikian dalam nas-nas dinyatakan adanya hubungan dalam risalah para anbiya sampai kepada baginda Rasulullah pada pelaksanaan amal ibadah haji. Dan yang terakhir sekali adalah Nabi Isa, nanti bila turun pun juga akan melaksanakan haji, seperti dalam beberapa hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, "Walladzi nafsi biyadihi," demi jiwaku yang berada dalam genggamannya, "la yuhillanna ibnu Maryam," Nabi Isa akan melaungkan talbiyah bifajr rawha hajan atau mu'tamiran, haji atau umrah. yakni ini pemberitahuan daripada Nabi kalau Nabi Isa pun juga akan melaksanakan haji. Ini hubungan risalah pelaksanaan amal ibadah haji antara daripada nabi-nabi sebelum baginda Rasulullah hingga kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Haji yang dilakukan oleh Nabi yang sabit dan juga jelas setelah hijrahnya Nabi adalah sekali, yaitu pada Hajjatul Wada', tepatnya pada tahun ke-10 daripada hijrahnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Di situ baginda mengajak kepada semua para sahabatnya untuk datang ikut bersama dengan Nabi demi agar supaya mereka belajar daripada Nabi secara praktikal macam mana Nabi melaksanakan amal ibadah haji. Pada haji itu semua ahli keluarga Nabi dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, istri-istrinya semua dibawa, para sahabatnya digalakkan ikut semua, sehingga sekian ribu para sahabat ikut bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Pada Hajjatul Wada' itu turun firman Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah, "Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja sabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba." Surat ini turun ketika Nabi berada di Mina. Di situ Nabi sadar kalau ini adalah merupakan usia terakhir baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abdullah bin Abbas ketika menafsirkan ayat itu mengatakan ini ayat atau ini surat takziah daripada Allah Subhanahu wa taala, yakni menggambarkan Nabi sudah berjaya, sukses dalam berdakwah. Bermakna kalau sudah sukses, selesailah tugasan baginda Rasulullah. Bila selesai tugas, maka tiba masa untuk Nabi kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu Nabi menyampaikan khutbah yang begitu terang, begitu jelas, yang dinamakan khutbah
al-wada'. Pada haji pun dinamakan haji wada' sebagai ucapan selamat tinggal daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Disitulah peluang emas yang diambil oleh Nabi, sehingga Nabi mengorbankan 100 onta pada waktu itu sebagai satu pengorbanan besar daripada Nabi sebelum berjumpa dengan Allah. Persiapan dengan kita beramal, yang amal itu amat besar sebelum kita berjumpa dengan Allah, karena pada hakikatnya pada hari perjumpaan seseorang dengan Allah Subhanahu wa taala yang akan dilihat adalah amal perbuatan manusia. Wa man kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Barang siapa yang mengharapkan perjumpaan dengan Tuhannya, barang siapa mengharapkan itu, falyamal amalan salihan, beramallah dengan amal yang saleh dan tidak menyekutukan Allah dalam ibadahnya dengan apapun jua. Di sini Nabi mengorbankan sebanyak 100 onta sebagai amal yang besar dilakukan oleh beliau untuk mendapatkan pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Dikumpulkan seluruh para sahabatnya, disampaikan khutbah pesanan pertama dalam keadaan suasana hening. Waktu itu 100.000 sahabat hadir bersama dengan baginda Rasulullah. Nabi menyampaikan khutbah yang menakjubkan. Ya subhanallah, khutbah suara Nabi itu boleh didengar oleh 100.000 orang. Masa itu tanpa mikrofon. Ada yang mengatakan ada penyampai, tapi pun ada juga mengatakan ia diperdengarkan sebagai mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Pertama dipesan oleh Nabi, tahukah kamu ini negeri-negeri apa? Ini bulan-bulan apa? Ini hari-hari apa? Ini negeri yang haram, bulan yang haram. Aku haramkan kepada kamu daripada menumpahkan darah, menodai marwah kehormatan orang lain, mengambil harta orang lain. Pesanan Nabi waktu itu merujuk kepada perhubungan antar manusia adalah dengan perhubungan kasih sayang dan tidak menodai atau zalim kepada orang lain. Ala la tarju ba'di kuffara, jangan kamu kembali setelah aku seperti orang kafir, saling berperang, saling berbunuh. Diingatkan oleh Nabi SAW tentang persaudaraan orang Islam dengan orang Islam. Secara umumnya Nabi menasihatkan demikian. Secara khususnya, hati-hati kamu kepada ahli keluarga kamu, istri-istri kamu. Aku berwasiat kepada kamu, jaga ahli keluarga kamu. Nabi menentukan juga tentang bagaimana sistem perekonomian. Katanya jangan kamu bermuamalah dengan riba. Semua kawasan yang menjadi perhatian dan ia adalah penting bagi kehidupan manusia disentuh oleh Nabi. Dalam sistem kenegaraan Nabi sentuh, dalam perhubungan sesama manusia disentuh, hubungan kekeluargaan pun disentuh, tentang sistem perekonomian pun juga disentuh oleh Nabi pada khutbah Hajatul Wada yang merupakan khutbah terakhir disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selesai khutbah, turun firman Allah, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Ayat ini ketika turun sebagai pengesahan daripada Allah, agama sudah sempurna. Hari itu kaum muslimin berada dalam keadaan bahagia yang luar biasa karena sempurnanya agama, kecuali Sayyidina Umar atau Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhuma yang dia sedih dengan turunnya ayat ini. Kemudian kata baginda Rasulullah ketika melihat kepada Sayyidina Abu Bakar dalam keadaan sedih, diperintahkan untuk tenang oleh baginda Rasulullah. Sayyidina Abu Bakar sadar bahwasanya Sayyidina Abu Bakar ketika sedih tahu kalau ini sudah selesai tugas Nabi, maka Nabi akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Sementara kaum muslimin pada waktu itu gembira disebabkan sempurnanya agama. Sayyidina Abu Bakar memiliki pemahaman yang amat jauh, agama sudah sempurna, tugas Nabi selesai, maka tiba Nabi untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Semua orang gembira. Sayyidina Abu Bakar menangis, Sayyidina Umar menangis karena sedih, sudah sudah merasa akan berpisah dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika ditanya oleh Sayyidina Umar, "Kenapa engkau menangis wahai Abu Bakar?" Gal katanya, kalau tugasan Nabi selesai, maka tibalah masa
untuk Nabi kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa hakadha cara pemahaman yang ada para sahabat di dalam memahami penyampaian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagi kita yang sekarang berada dalam suasana pandemik, tak boleh pun juga untuk pergi ke haji. Terkadang pun tengok kota Mekah pada tempat tawafnya Kaabah dan juga Masjid Nabawi juga yang tidak penuh seperti kebiasaannya, tentulah tak ada hati sesiapapun daripada orang beriman melainkan akan tersentuh dan juga sedih melihat keadaan sedemikian. Namun sebagai seorang beriman, kita yakin, kita pasti tiada apa yang berlaku walaupun ianya sedih, melainkan ada hikmah yang diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah sentiasa meletakkan hikmah yang besar pada sesuatu yang kita tidak ketahui, pada sesuatu yang kita tidak mahu berlaku. Fa asa an takrahu syai'an fa huwa khairul lakum. Ada kalanya kamu tak suka kepada sesuatu, namun di situ ada kebaikan yang diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagi kita hendaklah sentiasa kita menjadikan musim haji ini kita dengan amal-amal yang digalakan oleh Nabi SAW pada masa yang sama juga tadahkan tangan kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya sentiasa Ka'bah, kota Mekah dan kota Madinah sentiasa makmur, dan itu janji Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kesempurnaan dan mengambil ibrah daripada apa yang berlaku daripada pandemi COVID-19 ini, untuk kita sentiasa mengimarahkan bulan-bulan ini dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga dengan berdoa agar supaya wabah ini diangkat dan kembali negara kita aman dan kota suci Mekah dan Madinah makmur dengan umat Islam.